Assalamualaikum, apa khabar? Dan minggu ini kereta bersama dengan sebuah kenderaan sedan popular daripada negara Jerman. Apa dia? Jom. Ia adalah model Mercedes-Benz C-Class C200 AMG. Ini ialah model C yang paling popular di Malaysia. Harganya dalam RM255,000. Jadi jika sekiranya anda bertanya tentang resale value, awak pergilah tengok cerita lain, masak-memasak ke rancangan pertanian ke, okey? Jadi, jom kita tengok apa ada pada kereta ni. Untuk Mercedes-Benz, model C ni ialah seperti Honda Civic pada Honda lah. Yeah? Dia di atas GLA apa semua tu. Saya sangat suka C200 AMG kerana ia mempunyai kuasa yang memadai daripada enjin 2 liter turbo dia. Transmisi baru 9-speed G-tronic dia tu memang sangat lancar dan menjimatkan minyak. Dan yang paling saya suka sekali tentang Mercedes-Benz ialah dia cantik. Terutama di bahagian dalam, anda duduk, anda tahu. Oh, kat sini duit aku pergi rupanya. Jom kita duduk kat dalam sekejap. Ruang dalam tu Mercedes-Benz, mana-mana Mercedes-Benz ialah satu kerja seni. Dia kelihatan contemporary dan ia menggunakan bahan-bahan yang memang premium. Kabin yang cantik dan paling penting macam saya cakap tadi, kat sini rupanya duit kita habis kan? Sebab 90% masa anda bersama kereta ialah di dalam, bukan di luar. Jadi kemasan yang seperti ini membuatkan kita rasa sangat istimewa, sangat mewah. Dan dials yang ada, buttons yang ada, kebanyakannya ialah daripada logam alloy betul. Jadi kita boleh rasa mahal di sini. Dan kulit yang digunakan juga menarik. Transmisi Mercedes-Benz sekarang ini diletakkan di sini. Ada yang kata macam, wuih, van C20 zaman dulu gear tangan kan? Betul, betul. Tetapi ada sebab dia. Kerana Mercedes-Benz hendak kosongkan ruang tengah ni supaya benda diletakkan benda lain dan tak nampak cluttered, tak nampak bersepah-sepah dengan barang. Dan secara praktikalnya, awak masuk D saja terus awak dah tak pakai dah gear ni. Awak pakai pedal shifter. Jadi cara nak gunakan dia senang. Start engine dia ni, okey. Dan tekan ke bawah untuk masuk D. Ni dia. D. Okey. So nak naikkan N dan kemudian reverse. Senang je. Dan kemudian kalau kita nak parking, terus je tekan tepi ni. Dah masuk parking. Ruang boot untuk C-Class ni pula memang luas. Mana boleh tengoklah. Sampai ke dalam tu. Cuma apa yang kami hendak beritakan ialah dia tidak ada spare tyre. Sama seperti BMW, dia datang dengan run flat tyres RFT. Dahulu semasa RFT ini dikeluarkan pada BMW, kebanyakan orang akan komplain kerana ride quality pada BMW masa itu sangat-sangat keras. Kerana untuk menjadi sebuah RFT run flat tyre, maknanya bila tayar ni pancit, anda masih boleh berjalan lah sejauh dalam 60-70 km. Jadi dinding dia kena keras dan kerana itu ride quality pengendalian kereta keras. Tetapi sekarang sudah moden, RFT, teknologi RFT pun sudah moden. Tayar ini tidak sekeras seperti dulu tetapi masih lagi kuat untuk menampung beban kereta sekiranya pancit. Satu lagi ciri Mercedes-Benz yang awak tengok memang awak tahu lah Mercedes-Benz ialah tempat kawalan kerusi elektriknya. Selalunya kerusi elektrik ada dekat kerusi sendiri lah, tempat dia punya controller kan. Tapi bukan Mercedes, Mercedes-Benz kat pintu. Jadi headrest pun dalam model ini kita boleh kontrol naik ke bawah. Dan ini seperti biasa, ini untuk tinggi. Dan yang kecil ni, ini untuk alas peha anda di bawah. Boleh dipanjang pendekkan. Jadi untuk orang yang berkaki panjang, kita boleh panjangkanlah benda tu. Okey, tetapi lumbar control, maknanya belakang pinggang tetap ada di sini. Satu lagi ciri yang saya terlupa nak cakap ialah seat belt pada Mercedes-Benz modern ya. Okey, contohnya bila saya pakai kan ya. Apa yang akan jadi dekat seat belt ni ya? Tengok ni ya. Nampak? Lagi sekali ya. Cuba tengok seat belt ni. Dia bergerak tengok ni ya. Nampak? Dia akan tarik sikit seolah-olah hendak mengetatkan seat belt ni. Sebenarnya fungsi tu tidak ada kena-mengena dengan keselamatan pun. Tetapi propa untuk meyakinkan anda bahawa sistem keselamatan Mercedes-Benz sudah mula berfungsi. Jadi drama itu tadi tu
boleh kita cancelkan melalui sistem ni. Tetapi saya rasa suka sebab dia berikan saya keyakinan, assurance bahawa kereta ini insyaAllah mempunyai segala kelengkapan moden untuk menyelamatkan saya dan keluarga saya. Pasti anda bertanya kenapa Mercedes-Benz sekarang ni tidak ada lagi logo yang berdiri macam zaman dulu tu. Mudah saja. Di Eropah sekarang ni ada piawaian keselamatan untuk pedestrian, pejalan kaki. Dan logo yang melintang di sini ni sebenarnya mengurangkan lagi bintang mereka dalam Euro NCAP. Jadi semuanya diletakkan macam ni. Itu sahaja daripada kami hari ini, video ringkas C200 AMG. Dan percayalah, kereta ni tak perlu dipromosikan pun. Orang datang beli macam orang beli beras je kereta ni. Jika anda sedang mencari sebuah kenderaan Eropah dalam julat harga RM250,000, tak banyak option anda. Normally memang dalam 3 tu sajalah. Mercedes-Benz, BMW ataupun Audi. Semuanya pada pendapat saya ada kebaikan dia, ada keburukan dia. Untuk Mercedes-Benz C-Class, dia memang mengutamakan keselesaan, kecantikan. Kejap ada lori lalu. Kat Putrajaya ni, kontraktor dia bawa lori macam bawa F1. Dia nak kecam saya, kecam lah. Saya memang selalu tengok dia bawa laju. Okey. Nampak? Okey. Sekian saja daripada kami. Karetta.my, C200 AMG. Kalau kesian kat kami, sedekahlah duit sikit sebab kami pun nak pakai juga kereta ni.